Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya doakan semua berada dalam keadaan baik dan sihat. Hari ini anda bersama dengan saya, Ahmad Naim, guru anda hari ini. Kita akan bincangkan tajuk pengurusan sumber fizikal dan sumber teknologi. Topik ini adalah daripada silibus tingkatan 5. Sebelum saya teruskan, suka untuk saya jelaskan apakah objektif kepada pembelajaran kita pada hari ini. Okey, setelah tamat rancangan kita hari ini, anda akan menguasai 6 perkara iaitu definisi sumber fizikal, tujuan mengurus sumber fizikal, jenis sumber fizikal, prosedur mengurus sumber fizikal, jenis sumber teknologi, prosedur mengurus sumber teknologi. Okey, jom kita teruskan. Anda boleh lihat kepada slide yang saya paparkan. Baiklah, mesti anda pernah lihat 6 gambar-gambar yang dipaparkan. Betul tak? Ya, betul. 6 gambar tersebut merupakan sumber fizikal. Sekarang kita lihat apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan sumber fizikal. Sumber fizikal didefinisikan sebagai aset yang berbentuk ketara atau nyata untuk dimanfaatkan oleh sesebuah organisasi bagi menjalankan perniagaannya. Okey, jom kita lihat semula satu persatu daripada 6 sumber fizikal yang perlu ada dalam sebuah organisasi bagi memastikan organisasi dapat beroperasi dengan sempurna. Bangunan adalah tempat untuk menjalankan perniagaan. Kemudahan pula ialah kelengkapan infrastruktur untuk menguruskan perniagaan. Keadaan bangunan yang selamat dan kemudahan yang sempurna dapat memastikan operasi sesebuah perniagaan berjalan dengan lancar. Okey, jom kita lihat sumber fizikal yang kedua. Ialah kilang dan mesin. Kilang ialah tempat untuk memproses bahan mentah kepada produk siap. Mesin pula ialah jentera yang digunakan untuk memproses bahan mentah tersebut. Jadi, penyelenggaraan kilang dan mesin dapat membantu organisasi mengeluarkan produk siap dengan cekap dan berkesan. Okey, seterusnya ialah peralatan teknologi maklumat dan komunikasi. Peralatan teknologi maklumat dan komunikasi merujuk kepada semua peralatan yang digunakan dalam operasi sesebuah perniagaan. Peralatan ini termasuklah peralatan multimedia, komputer riba, mesin cetak, mesin fax, telefon pintar dan sebagainya. Pengurusan peralatan teknologi maklumat dan komunikasi yang baik dapat mempercepatkan dan menyenangkan urusan perniagaan. Okey, stok pula ialah barang siap yang disimpan dalam stor atau gudang dan sedia untuk dijual. Pemeriksaan stok harus dilakukan secara berkala untuk memastikan bekalan stok sentiasa ada dan berterusan apabila diperlukan. Seterusnya pula ialah bahan mentah. Bahan mentah ialah bahan asas yang digunakan untuk mengeluarkan barang siap atau barang lain. Pengawalan bahan mentah perlu dilaksanakan dengan ketat untuk mengelakkan sebarang kehilangan, kecurian atau kerosakan sebelum bahan mentah itu diproses. Akhir sekali adalah produk siap. Produk siap termasuk barang keperluan dan bahan kehendak. Pengurusan produk siap harus dijalankan dengan sistematik untuk memastikan produk itu sentiasa berada dalam keadaan yang baik serta kualiti terjamin. Okey, sekarang anda sudah jelas kan berkenaan dengan 6 sumber fizikal. Jadi sekarang, kita teruskan lagi dengan bagaimana cara untuk menguruskan sumber fizikal tersebut. Atau dengan kata lain, bagaimana untuk menjaga sumber fizikal yang terdapat dalam sesebuah organisasi. Terdapat 2 prosedur mengurus sumber fizikal yang diperlukan dalam sesebuah perniagaan. Antaranya ialah pertama, perlindungan insurans dan keselamatan serta yang kedua, penyelenggaraan dan baik pulih secara terancang. Okey, anda mesti tahu kebaikan mengambil sesebuah insurans kan?
Okey, kita kenal pasti terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan insurance. Insurance ialah satu kontrak yang wujud di antara penginsurance dengan si insurance. Penginsurance merupakan syarikat yang menawarkan perlindungan insurance, manakala si insurance merupakan individu atau organisasi yang menerima perlindungan insurance. Insurance dapat melindungi organisasi daripada risiko seperti kebakaran, kecurian, penghantaran barang tertangguh dan sebagainya. Organisasi perlu menguruskan risiko dengan cara mendapatkan perlindungan insurans yang sesuai bagi mengelakkan kerugian yang boleh berlaku. Jadi, untuk melindungi sumber fizikal daripada sebarang risiko, perniagaan bolehlah mengambil beberapa jenis insurans. Antaranya ialah insurans kebakaran, insurans kecurian, insurans kehilangan atau kerosakan barang, insurans penghantaran barang tertangguh. Insurans kebakaran memberikan perlindungan terhadap kerugian organisasi akibat daripada kebakaran yang berlaku ke atas bangunan, mesin, stok dan sebagainya. Insurans kecurian menawarkan perlindungan terhadap kerugian organisasi akibat daripada kecurian atau rompakan yang berlaku ke atas mesin, bahan mentah, produk siap dan sebagainya. Insurans kehilangan atau kerosakan barang memberikan perlindungan terhadap kerugian organisasi akibat kehilangan atau kerosakan yang berlaku ke atas mesin, bahan mentah, produk siap dan sebagainya. Manakala insurans penghantaran barang tertangguh menawarkan perlindungan terhadap kerugian organisasi akibat daripada kelewatan penghantaran barang ke premis perniagaan. Selain daripada insurans yang saya sebutkan di atas, organisasi juga boleh mendapatkan perlindungan insurans seperti perlindungan penyakit berjangkit, perlindungan penyakit kritikal, perlindungan liability awam, perlindungan wang, perlindungan jaminan kesetiaan pekerja. Okey, anda sudah jelas berkenaan dengan perlindungan insurans. Jadi sekarang saya akan terangkan pula bagaimana untuk mendapatkan perlindungan keselamatan. Organisasi harus memberikan perlindungan kepada setiap penghuni dan pengunjung yang berada dalam bangunan dan mereka menggunakan mesin dan peralatan. Organisasi perlu melengkapkan semua bangunan dan kilang dengan kemudahan keselamatan. Organisasi mesti akur dan komited kepada akta dan peraturan yang diwujudkan oleh kerajaan. Namun, polisi dan prosedur keselamatan juga perlu dipatuhi oleh setiap pekerja untuk mengelakkan sebarang kecelakaan. Jadi anda boleh tak teka apakah contoh kemudahan yang ada dalam sesebuah organisasi untuk melindungi sumber fizikal. Okey, ini adalah antara kemudahan yang boleh disediakan, iaitu alat pemadam api, alat pengera, pintu keselamatan, laluan kecemasan, kamera litar tertutup ataupun CCTV. Baiklah, selain daripada mengambil insurans, organisasi juga perlu untuk menjalankan penyelenggaraan dan baik pulih kepada semua sumber fizikal yang ada. Penyelenggaraan dan baik pulih merujuk kepada gabungan tindakan pentadbiran dan teknikal untuk mengekalkan atau memulihkan sesuatu sumber fizikal supaya dapat berfungsi dengan baik. Penyelenggaraan dan baik pulih secara terancang perlu dilakukan oleh organisasi secara berkala terhadap sumber fizikal. Baik, anda tahu tak mengapa sumber fizikal perlu diselenggara? Okey, ada banyak sebab ya. Antaranya ialah memastikan sumber fizikal berfungsi dengan baik, lancar dan berterusan, mengurangkan kecacatan dan kerosakan pada sumber fizikal, memastikan sumber fizikal selamat digunakan, memanjangkan jangka hayat penggunaan sumber fizikal, meningkatkan keupayaan sumber fizikal, meminimumkan
kos operasi dan perbelanjaan organisasi. Mewujudkan suasana kerja yang kondusif dan produktif. Memenuhi kehendak undang-undang dan pihak berkuasa tempatan. Jadi anda sudah jelas kan? Sebab sumber fizikal perlu diselenggara. Jadi nak selenggara pula ada dua cara. Sama ada dengan penyelenggaraan pencegahan atau pembaikan. Maksud penyelenggaraan pencegahan ialah kerja penyelenggaraan mengikut jadual untuk memeriksa, menservis, membaiki dan menggantikan komponen. Bagi memastikan komponen sumber fizikal berfungsi dengan baik serta mengelakkan berlakunya kerosakan besar. Sekarang saya terangkan pula penyelenggaraan pembaikan. Ia bermaksud kerja pembaikan atau penggantian komponen apabila berlakunya kerosakan atau kegagalan supaya sumber fizikal dapat berfungsi semula mengikut standard yang ditetapkan. Okey, sekarang saya akan terangkan pula berkenaan dengan pengurusan teknologi. Sebelum itu, mari kita kenal pasti apakah sumber teknologi yang biasanya ada dalam sesebuah organisasi. Dalam sesebuah organisasi, biasanya akan ada tiga sumber teknologi iaitu harta intelek, lesen perisian, kemahiran dan pengalaman. Okey, saya nak tanya anda. Pernah lihat tak gambar-gambar di sebelah? Okey, itulah sebenarnya sumber teknologi iaitu reka bentuk, lukisan, muzik dan video. Jom, saya terangkan apa itu sumber teknologi. Sumber teknologi ialah hasil kreatif atau ciptaan yang berasal daripada daya intelektual seseorang. Di bawah Undang-Undang Harta Intelek, pemilik diberikan hak eksklusif tertentu untuk harta intelek. Hal ini bermakna pemilik mempunyai hak untuk memiliki dan hak untuk mengeksploitasi sesuatu harta intelek tanpa sebarang ancaman daripada pihak yang lain. Jadi, jika anda ada mencipta sesebuah karya, bolehlah dikira sebagai harta intelek. Manalah tahu jika anda pandai cipta lagu ke, ia juga dianggap anda ada hak eksklusif terhadap lagu tersebut. Sumber teknologi yang kedua ialah lesen perisian. Lesen perisian ialah satu perjanjian bertulis antara pemilik dengan pengguna perisian. Contoh lesen perisian ialah seperti perisian Windows, PowerPoint dan sebagainya. Pengguna yang menggunakan perisian tanpa lesen, misalnya menggunakan perisian komputer yang dicetak rompak, akan tersabit dengan jenayah perdagangan. Jadi jangan sesekali guna perisian yang dicetak rompak tau, kerana ia satu kesalahan yang besar. Belilah yang sah walaupun harganya agak mahal sedikit dari yang cetak rompak. Jadi, setiap organisasi harus menggunakan perisian yang berlesen atau sah supaya tidak dikenakan tindakan undang-undang serta dapat menjaga nama baik organisasi. Okey, seterusnya. Selain harta intelek dan lesen perisian, kemahiran dan pengalaman juga merupakan harta intelek bagi sesebuah perniagaan. Anda, apakah yang dimaksudkan dengan kemahiran dan pengalaman? Okey, jom saya terangkan. Kemahiran dan pengalaman yang ada pada pekerja sangat penting kepada sesebuah organisasi. Pekerja boleh memperolehi kemahiran dan pengalaman melalui bidang tugas yang dicuburi dalam organisasi. Biasanya, pekerja yang memiliki kemahiran dan pengalaman akan dibayar gaji yang lebih tinggi untuk mengekalkan mereka bekerja dengan organisasi. Bermakna, semakin ramai pekerja berpengalaman dan berkemahiran yang ada di dalam sesebuah organisasi, semakin organisasi itu akan maju dan berjaya mencapai objektif. Ini kerana, jika ada pekerja yang berkemahiran dan berpengalaman, organisasi akan memperolehi banyak kelebihan. Antaranya ialah mengelakkan pembazirian manusia, mengelakkan berlakunya kesilapan pekerja semasa melaksanakan tugas, dapat meningkatkan produktiviti pekerja, menghasilkan produk atau perkhidmatan yang berkualiti dan baik. Akhir sekali,
prestasi organisasi akan meningkat dan berkembang baik. Baiklah, jika sumber fizikal perlu diuruskan dengan baik dengan pengambilan insurans dan penyelenggaraan, sumber teknologi juga sama. Terdapat dua prosedur menguruskan sumber teknologi yang diperlukan dalam operasi sesebuah perniagaan. Antaranya ialah paten dan hak cipta terpelihara. Sekarang saya akan kupas satu persatu berkenaan dengan prosedur mengurus sumber teknologi. Kita mulakan dengan paten. Paten ialah satu hak eksklusif yang diberikan untuk sesuatu reka cipta sama ada berbentuk satu produk atau satu proses untuk menghasilkan sesuatu yang baru. Namun, anda kena tahu, jika nak patenkan sesebuah reka cipta, ada beberapa ciri yang perlu dipatuhi. Antaranya ialah baharu, iaitu reka cipta itu masih belum dizahirkan kepada orang ramai. Kedua, merupakan langkah-langkah untuk mereka cipta. Ketiga, boleh diaplikasikan di mana-mana industri. Pendaftaran paten adalah penting kepada organisasi disebabkan reka cipta mereka dapat dilindungi oleh undang-undang. Oleh itu, sebarang penyalahgunaan atau peniruan produk atau proses yang telah dipatenkan boleh dikenakan tindakan undang-undang. Organisasi yang mendaftarkan paten boleh mengeksploitasi reka cipta yang dipatenkan, menyerah hak atau memindahkan hak paten atau melakukan kontrak lesen. Okey, bagaimana untuk mendaftarkan paten anda? Caranya ialah dengan pemohon boleh mengemukakan permohonan melalui Perbadanan Harta Intelek Malaysia atau dikenali sebagai MyIPO. Apa itu MyIPO? MyIPO merupakan sesebuah badan berkanun di bawah kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK yang bertanggungjawab untuk membangun, mengurus dan melindungi harta intelek di Malaysia. MyIPO mempunyai beberapa peranan. Antaranya ialah memantau pembangunan harta intelektual IP di Malaysia, menggalakkan lebih ramai orang menjadi pemilik harta intelek dan memberi nasihat dalam semakan semula harta intelek dan mengemaskini perundangan harta intelek. Prosedur menguruskan sumber teknologi yang kedua ialah hak cipta terpelihara. Saya akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan hak cipta terlebih dahulu. Hak cipta ialah hak eksklusif yang diberikan oleh undang-undang kepada pencipta karya untuk mengawal penggunaan karya mereka bagi tempoh masa tertentu. Perlindungan hak cipta di Malaysia adalah berasaskan kepada Akta Hak Cipta. Antara karya yang layak mendapat perlindungan hak cipta terpelihara ialah karya sastra, karya muzik, karya seni, filem, rakaman bunyi, siaran dan karya terbitan. Semua karya yang saya sebutkan adalah dilindungi tanpa mengira kualiti dan tujuan karya-karya itu dihasilkan. Namun, semua karya di atas hendaklah dizahirkan dalam bentuk bahan. Sesebuah organisasi perlu memohon hak cipta terpelihara untuk melindungi karya ciptaan yang dimiliki. Hak ini yang akan dapat mengelakkan berlakunya sebarang penyalahgunaan atau peniruan oleh pihak lain yang tidak bertanggungjawab. Semua permohonan untuk hak cipta terpelihara perlu dirujuk kepada MyIPO. Okey, sekarang mari kita kaji pula apa perkaitan antara pengurusan sumber fizikal dan teknologi. Ya, pengurusan sumber fizikal dan teknologi perlu dilaksanakan secara sistematik, cekap dan berkesan. Ini adalah kerana pengurusan kedua-duanya memberi kesan yang mendalam kepada sesebuah organisasi. Oleh yang demikian, organisasi harus memberikan perhatian yang serius kepada pengurusan sumber fizikal dan teknologi supaya operasi perniagaan boleh berjalan dengan lancar. Seterusnya, organisasi akan mencapai kecemerlangan dan sentiasa berdaya saing dan mampan.
pengurusan, sumber fizikal dan teknologi mempunyai hubungan rapat dan berkait rapat antara satu sama lain. Baiklah, sebelum kita beralih kepada soalan-soalan pengukuhan, mari sekali lagi saya terangkan rumusan kepada pembelajaran kita pada hari ini. Anda kena ingat, sesebuah perniagaan semestinya mempunyai sumber fizikal dan sumber teknologi. Sumber fizikal terdiri daripada bangunan dan kemudahan, kilang dan mesin, peralatan teknologi maklumat, stok, bahan mentah dan produk siap. Kesemua sumber fizikal tersebut perlu diuruskan dengan dua cara, iaitu dengan mengambil perlindungan insurans dan penyelenggaraan serta baik pulih secara terancang. Seterusnya, sumber yang kedua pula ialah sumber teknologi. Terdapat tiga sumber teknologi, iaitu harta intelek, lesen perisian dan kemahiran dan pengalaman. Bagaimana cara untuk menguruskan ketiga-tiga sumber teknologi tersebut? Terdapat dua cara, iaitu paten dan hak cipta terpelihara. Baiklah, saya percaya dan yakin anda sudah memahami secara keseluruhan berkenaan dengan topik kita pada hari ini. Jadi, mari kita cuba uji pemahaman anda dengan beberapa soalan ini. Jom! Soalan pertama ini adalah soalan SPM sebenar tahun 2019. Baik, mari kita baca sama-sama soalannya. Gambar 1 dan gambar 2 menunjukkan sumber yang digunakan oleh sebuah syarikat pencetakan. Kehendak soalan ialah bezakan kedua-dua gambar tersebut. 4 markah. Baiklah, sekarang kata kerja soalan ini ialah bezakan. Jadi sudah tentu jawapan anda hendaklah jawab dalam jadual bagi membolehkan penyemak nampak beza jawapan yang anda berikan. Seterusnya, anda hendaklah kaji gambar yang ada dalam soalan. Apakah gambar satu? Ya betul, ia adalah gambar sebuah van, manakala gambar dua pula ialah gambar sekeping cakera. Markah bagi soalan ini adalah 4 markah. Jadi anda perlu memberi dua perbezaan antara gambar tersebut. Baiklah, sekarang anda perlu tahu bahawasanya sesebuah van ialah sumber fizikal, manakala sekeping cakera adalah sumber teknologi. Jadi sekarang anda kena kenal pasti apakah ciri-ciri bagi sumber fizikal dan sumber teknologi. Ciri-ciri sumber fizikal ialah ia perlu kepada penyelenggaraan dan perlindungan insurans. Seterusnya, ciri-ciri sumber teknologi pula ialah ia perlu dipatenkan dan memerlukan perlindungan undang-undang bagi mengelakkan cetak rompak. Jadi disebabkan soalan memerlukan anda bezakan, jadi anda perlulah memasukkan jawapan tadi dalam jadual. Ini contoh jadualnya. Baiklah, mari kita cuba soalan seterusnya. Amani merupakan pemilik perniagaan tekstil Amani yang mengeluarkan pelbagai jenis baju kurung dan tudung. Amani memiliki sebuah kilang yang terletak di Kuchong, Selangor. Setiap 2 bulan, Amani akan membeli sumber bahan mentah berkualiti. Amani telah membeli insurans kebakaran untuk kilangnya. Selain itu, kilangnya juga dilengkapi dengan alat pemadam api, alat penggera dan kamera litar tertutup. Penyelenggaraan bangunan dan mesin dijalankan setiap 6 bulan untuk memastikan proses pengeluaran berjalan dengan lancar. Jelaskan sumber fizikal perniagaan tekstil Amani. 7 markah. Kedua, terangkan pengurusan sumber fizikal yang ada pada perniagaan tekstil Amani. 8 markah. Bagi soalan esei ini, anda perlu baca soalan dengan baik. Kenal pasti kata tugas dan kehendak soalan serta jumlah markah yang diperuntukkan
bagi membolehkan anda mendapat markah penuh? Sekarang, mari kita cuba jawab. Baik, bagi soalan pertama, soalan menghendaki anda untuk menjelaskan sumber fizikal. Kata kerja soalan adalah jelaskan. Bermakna, anda perlu terangkan fakta dan huraian. Oleh kerana soalannya 7 markah, anda boleh masukkan 3 fakta dan 4 huraian. Kilang dan mesin, 1 markah. Kilang ialah tempat memproses bahan mentah menjadi produk siap, 1 markah. Mesin pula adalah jentera yang digunakan dalam proses pengeluaran, 1 markah. Bahan mentah, 1 markah, yang merupakan sumber semula jadi yang digunakan dalam proses pengeluaran untuk menghasilkan produk, 1 markah. Produk siap. Produk siap adalah produk yang sedia untuk dipasarkan, 1 markah. Contohnya, baju kurung dan tudung, 1 markah. Baiklah, kita boleh jawab soalan yang seterusnya. Bagi soalan ini, kata kerja ialah terangkan dan jumlah markah ialah 8. Ini bermakna murid perlu berikan 4 fakta dan 4 huraian bagi membolehkan murid mendapat markah penuh. Ini merupakan cadangan jawapannya. Pengurusan sumber fizikal perniagaan tekstil Amani melibatkan perkhidmatan, penyediaan, perlindungan insurans dan keselamatan. 1 markah. Jenis insurans yang boleh diambil seperti insurans kebakaran. 1 markah. Ini adalah untuk mengelak kerugian akibat berlaku risiko perniagaan. 1 markah. Melalui tindakan ini, majikan dapat memberi tumpuan kepada perniagaan tanpa rasa risau menanggung risiko perniagaan. Manakala, pada masa yang sama, premis perniagaan perlu mempunyai alat pemadam api, alat penggera dan kamera litar tertutup. Pengurusan sumber fizikal yang seterusnya pula melibatkan penyelenggaraan baik pulih secara terancang. Ini adalah untuk memastikan sumber fizikal dapat berfungsi dengan baik. Manakala penyelenggaraan pula dilakukan secara berkala 6 bulan sekali untuk memastikan kelancaran proses pengeluaran. Baiklah, setakat inilah saja pembelajaran kita pada hari ini. Saya berharap semoga anda semua dapat memahami topik pembelajaran kita hari ini dengan baik. Sehingga bertemu lagi dalam siaran yang akan datang. Jumpa lagi.